Shining. Hujan.
That was the first one. Got it for one. A lot more here. Stitch and chuck. Just found it. Ho, what the heck? There's so many here. Dapur 11. Hahaha.
shiny. Shiny. First one shiny. Yeah.
ada apa semua purpose ni? Kata ada ni. Ah. Oh, dah boleh rejoin. Mungkin ada satu.
masa after Chikorita tu. Mana tahu dia reveal another Pokemon. Yes, video mana. Paling best. Hujan dia habis. Tengok dia habis. Sama cabut dulu. Apa yang ada lagi? Ada lagi. Ada ada air. Saya ni. Oh. Ya. RM1,500. Wonder. Nice. Attack and defense. Okay. Attack, defense, imbas. Tengah-tengah. RM1,500. Oh, excellent. Okay. So, bukan RM15 lah. Dia... tak ingat. Tapi excellent tu RM12 hingga RM14. Almost. 292. 292. Grisi dah susah nak hidup sekarang. Okay, now shiny. Yang masa tu. Okay. Confirm. Yes. Meeting. Cepat lalu deh. Eh, cancel. Try again. Okay. Cuma ada bayar ni. New Pokemon dia RM20,000. Oh, new Pokemon. Ha. Kalau jenis ni, kita. Saya tak tahu lelaki. Kalau lelaki dia ada background dia. Oh, my God. The pages all over the floor, but the titles on the pages had been circled.